Wado. Diimnete man tana baba bro dene jolle na ma uccu ida bitete jirti. Akkanu bitote sunu ratti ma baba kanu ce ati raja lifta diimne ma malle rabduna. Ati len tudbu. Baba bro uccu ma mitu waran. Khorame lo mana bitu chocolate. Duwa khali an kai ma qofa gundana. An kali tu qofa. Chocolate. Baba malle kali fara. Wayane nu malle an ga baba malle kan fez. Ne ma diim dene tu ma khadanna. Jingina. Tudbu na ati tudbu. Ayyo ka. Allah Allah. Idea Rafat is geese guy. Kolkole fi jinijan ka mana hisabi tulle na geese. Kana afurino kuta muta abr ya rabbi ya khiyak manje. Idea Rafat akmurufte debar sura baka. Idirufte ide salatari tuma galu. Sambode bidiyana ka batani shuro ka batani sumuka ban nyatani tuma ido goru male. Jinni bidi buskuda kolkole karalo kolalo bala bala hunde bitu wata ka faidan kabtu. Ingumman takka dunya tararin jirtulal. Gammad jinnan numa gammadu. Cinca macamana sih rumah cinca mu abu maaf cinca lamaru, anjolan tiu jolie kerana gerakai sewaun dah ida fun dah bertegabba telal, ha? Baba kahana binti jani nandiraran, ilman karya rabbi nak kene, baru ilman jajah maju jossan tin ilman karya dal. Baba, assalamualaikum. Ucu dah malam bandar bo? Ida kam? Ucu dah tambah? Assalam saja teh. Waalaikumsalam. Yelah macam tu. Ida. Awal awal kau tak begitu. Kan biasa reka malah fajit orang mon. Ucuk Ida, tena ampari rana buze pun nara lagi. Ida. Baba zaman tu nweta so sofa kerumah tu efek tu ni reba bahasa minyak jalan diin nambi tu mian. Sof sof siapa korus? Malam malam awit ecal, tak kisah unda. Hai dua malif nural teriun iyan ungu ni dua malif nural te. Malif nural te, bagaian sindar. Bagaian sindar. Angkara mila nabi. La. Ilmu je tu kakana kan. Harapin la, aman sih bila. La kana. Kana jima awo dia kasih jari kamu kamera tin talenta. Wahuma bi tinan jalo. Uguta kasuwa bi tinan jah. Uguta kasaiker bi tinan jah. Angkara mila abbasan. Atila harapin la, miti wan harapin la. Oyo jira tesisin bi tan sih. Kana je cumbar. Atipat nama jiran je beukubar. Meri sa. Kana dengkara ma Arabi dengkari. Wahuma ba. Hai baba dua kemtin ufada dua yoni ya nama gudu isa karamella bitira khanam filo aya dud raqta min zamale karamella mu guya ida karamella na isa bitad baka shamizu majrana bitana min dindo wala nanan jolle nama ti ida god yonkin sufa zan akratin kibride te de guba an far wa kasdi khot ba ma jirto ma na fu galla zanu ko yoma ye gosh arati gosh bagan sira la gosh gosh gas gosh Gosh. Gosh, jechani olim baba anga. Gosh, in tabai gete tu mana angone. Mali gosh, jechun nafani. Dema nama ya cisun. Tanah dura sakamati. Adi rumah aku konis. Riba mulawan ya cisani. Ber mana abu mana ya cisun. Tak kau mungkin mana me. Nyat du mana awasani gari dau. Nyat mana awasar rapi duga sih aku. Nyat temu nambit. Simbit. Aye nambit dah malu nafan. Oh, korbi cakia. Oh, jila karamel la bantu. Karamel la bantu. Bisa dulu lah habis ni, bisa dulu di tokosnya, tokosnya, mimi awak bisa dulu nasi je. Dem, dem, gosh. Kenapa tu kau kau? Sadi, akar akar, gosh, dem. Beri tak iya? Bye. Hai baba, koi, na anas sama model team, mana akan kamu mencabu wang keramella kan teami? Ati kau muncah miskin atau kambing, kan lale? Hah? Nab bersih tu jirta ber, balu kumpa bersih tu jirta ber, balik. Wanita sekarang pergi ni katai, katai. Awara bersih aku tunjau. Iga? Ati sufa karsi aku mau korjanin bete. Ida. Ega sufa karsi aku mau korjanin. Ini aman dari ban, terbiran. Mioti, mio sahaja ban. Mio seperti kerja cuma didam ambilo, cuma didam. Astaga. Sangka faham apa tadi? Aban Idrisun, Idris sahaja milyen shani ini. Ha. Merkabarat sergi wadef. Merkabarat sergi. Ya Rabbi jemaat, ya Rabbi ramah ulman logo jiru. Ha ya maso, khabar apa yang jiru? Atsang kau betul betta. Abangi, ha? Abangi ya? Eh abangi? Abangi ya, gana makina rivo, ha? Siwin bita, tayaratin, ha? Si sergi si godan anje, abangi ya si. Tayaraku ba? Abangi, tapi si. Tayara beti, fardamu si ingkut. Tayara malah, so itu am kol kol. Si guys,
شميزة بعد بتردو أنا بودا وهذا كان نجافتي هذا ماشي أكربي أكنا كان دخلنا ربي ستة عن دعاء دعاء من سيقولا آمين ما كنجي خبيه تيجي نقرتي دعاء يقولوا يوم يقرتي كوي أو أنا ما كنت يقرتي كم أقول كم مدنك كل بابا تيجي نقرتي هدران مو هدران هاي بابا خبيه هدران هاي جي أمم بتدور بشميزة ها يزيني نقادين بشيرة ما شيرة ما لك بعض من الفائدة كم جوتي مين ما خبيه خبيه كان بردودنا بيته بكن نيغلو باديا بشان الران ديو مورف او هم مكمي سينج اه ابو دربا دربا درانتي اه يا ربي جبان سما امرين ندي دي توما سيمله هما هما بابا يي بتدي جرا بتتي بابا بتتي بابا بتتي Apa nama macam? Eh, lama macam tak temi? Kau mana? Kau baru ni? Akan lah. Kau ni tanya nyata. Tanya. Eh, kau ni. Nyata tu? Nyata. Nyata. Akan orang muda biar orang lagi bersih ni. Kau sudah belum? Kau sudah. Kita kau tu kau sih baru wasi bete. Kau sudah. Kau baru dulu kau sih. Kita kau tu. Hai, lama teman. Tuh ni kau berada. Muda sih ruh aja cepat sih tu jadi bete. Ati ati lagi ada bete. Isam bu. لا جيباس خنا كرتا جيباس خنا هذا رأي إيجا ميشاله منا خنا خير جتون داو إيج خيزاني جيباس خنا بق هذا رأي إيجا غرغرة واتيرك يفضلني بيتامي ريديو خنو إيه ريديو خنو نبيتامي جب إيج إيج أمانة أنكر عندو Hai. Gua bawa fajiran sa. Enyet. Awalu, apa duga mari? Nampai itu. Hai, enyet. Anak muncat atau kau awalu kenyang? Nampai itu saatnya. Hai. Muncat atau kau? Muncat atau kau yang? Eh, kau semua nampai itu. Malgara kau betiraf tuji? Tepi abang ya. Tepi dah. Hai. Tepi abang ya. Abu grupan nama utai aku berpesadu. Muncat atau kau? Beri itu nih jika terbersedi. Tepi kerana kita. Lagi itu lebih abang ya. Muncat atau kau? Hai bu. Entah itu. Ini entah aye. Jatuh kerana apa? Mal kerana. Boleh sani dulu reka lah tesan ni yang urut. Udah serkanya saya yang urut bunda. Kerana apa kau ni? Baba, semasa kita dengan fe, semasa kita dengan kerana baba. Hey baba yo, awalu. Awalu. Ye. Orang ini kopi ya, kopi ya. Esok esok kopi. Mereka di semasa jadi viral lah. Wai, wai, barang masjid tu gak bawa nanti musan. Bawa nanti lagi lagi nanti aku teh. Makan saya nyokap dah jam mak. Makan saya muncat aku. Makan saya tu muncat aku. Wai muncat, dari sok drama. Shamizu pun kita dah muka kopi, kopi kat sana negam jam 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 aja. Muncat aku pura ha. Muncat aku pura. Insa Allah aku teh muncat aku. Ati baru yo bete go, ifun bete citi. Mana pun cari derbide bete yo bete muncat aku pura. Muncat aku pura. Muncat aku bete sahaja.